Okay, so first thing kita buka, saya usually akan buka daily, time frame daily. So kita tengok macam sekarang ni gold, apa yang terjadi pada gold sebelum ni? Sebelum ada kenaikan ni lah, semalam ni kita kalau kita boleh tengok dekat sini, dia naik sebanyak dari sini lah kita ambil. Eh. Sebanyak dalam 700 pips daripada 15 November. So dalam bulan ni saja gold dah dah tarik buy untuk 700 pips. So, terlalu banyak siapa-siapa yang buy daripada 15 apa daripada 4 November ataupun 15 5 November ni memang sangat-sangat baguslah. Okey? Sebab kalau kita tengok dekat sini memang terlalu seronok sebenarnya untuk siapa yang buy, okey? So, bila kita tengok dekat daily, apa yang paling penting yang saya akan cari adalah support and resistance dulu. So support and resistance saya akan cari tak payah banyak-banyak. Kita cari yang key yang paling penting je. Yang penting apa key support dengan key resistance saja. So macam mana kita nak cari? So kita kena tengok sebelum ni dulu. Apa yang terjadi sebelum dia turun ni? Kita tengok dekat sini. Okay. So kita nampak ni adalah kita punya resistance kita. Betul tak? Ni adalah satu salah satu resistance kita. So on top of that kita nampak kat sini ada resistance lagi sekali betul tak so lepas tu kat sini kalau kita tarik lagi ni adalah kita punya break up lah okey dia pecahkan kita punya resistance become support ni okey kat sini kalau kita tarik okey so okey sekejap saya patah balik okey kita tarik dari sini ke sini okey kita tarik sini ke sini kita dah nampak dah satu line untuk resistance become support kalau harga di atas betul tak so bila harga ada breakout untuk gold, okay, kita tengok dekat sini. Ni ada daily eh, satu candle panjang. So kita tengok dekat H4. Kita tukar kepada H4. Jangan jangan apa, jangan oh sorry. Mak. hilangkan log. Okay, so jangan jangan apa tengok dekat pada waktu sekarang je. Kalau boleh kita tengok apa dekat time frame yang berbeza. Tengok dekat daily, tengok dekat H4, tengok dekat H1, tengok dekat M30, tengok dekat M15. Okey, barulah kau orang boleh trading intraday ataupun swing dengan cantik lah. Boleh nampak apa yang terjadi pada scalping punya entry. Okey, so kita tengok dekat H4. Bila kita tengok dekat H4, kita ada banyak dekat sini. Satu candle juga yang pecah. Betul tak? Satu candle yang panjang. Untuk satu candle ni pun, kita boleh tengok untuk gold dah dalam 400 pips. Okay. So, kita tengok dekat H1 pula. Candle yang sama. Okay. Cari candle yang sama. Candle yang sama. Besarkan sikit. Tengok kat H1. Ada satu candle. Lepas tu ada candle. Okay. Candle di bawah. So ni adalah candle breakout. Okay, ni official breakout untuk candle tersebut. Okay, so even though dekat H4 dengan daily tidak ada, dia satu candle saja, kita dah ada kat H1 confirmation breakout kat sini. Okay, so kita tengok dekat M30 pula. Mana M30 ni Mana pergi. pergi lagi. Okey, kita tengok dekat M30 eh. Okey, kita tengok dekat M30. Dekat apa resistance become support ni, dia retest dulu dekat M30. Nampak tak? So, tetapi dekat H1 eh dekat H1, H4 dan daily tidak ada retest pun. Dia terus ada breakout. Betul tak? So, kita tengok kat M30, ada, tunggu lagi candle. Tunggu candle. So, bila masa sesuai untuk kita entry dekat breakout adalah candle di bawah lah. Okay. Kita akan perfect time untuk entry sell lagi sekali. Usually kita akan entry di sini untuk tunggu sampai ke sini. Tetapi kalau nak entry lagi sekali, tunggu breakout. Perfect breakout. Which is candle lagi satu di bawah. Jangan terlalu yakin di dalam ni untuk entry sell lagi, sel lagi sekali. Sebab apa? Sebab bila dia retest kat sini, ada potential untuk pullback balik lah. Tetapi at the same time, saya akan tunjuk. Okay. Kalau contoh you guys lambat nak entry untuk sell, biar je. Jangan terkejar-kejar untuk sell ni. Even though kita boleh dapat banyak. So, bila ada sell macam ni, ada breakout, kita cari key moment dia dekat mana. So, before before ni, before harga sampai bawah pun, kita tak tahu dia punya breakout kat mana. Betul tak? Kita tak tahu dia nak retest kat mana. So, kita cari key resistance become support. Okay, which is ni nampak kawasan ni ni bater kita tengok sini ni adalah kita punya resistance tengok ah ha. sini. sini sini ni okay, apa support pihak resistance tengok semua connected nampak kena. nampak sini sini dan sini. Tidur lo. Okay. So bila kita ada kat sini kita nampak okay. Kita nampak dia ada resistance become support kat sini. Tengok dia breakout untuk naik. Betul tak? So kat sini kita ada uh, resistance satu. Okay. So saya akan hilangkan dulu. Okay. So bila ada macam ni ada breakout. Kita dah target yang this is our uh, key resistance kita. Resistance become support. Key, eh? key moment kita. So bila ada harga untuk goal. Bila ada breakout definitely dia akan retest balik selepas dia break out. Dia akan cari dia punya retest dia. Cari tempat dia punya ni lah, dia punya kawan. Okay, dia resistance yang terdekat which is key resistance. Jangan cari resistance yang macam ni ke, ah uh, ke sini ke, jangan. Okay, kita ambil key moment dia. Okay, bila first retest, so ni adalah kali pertama. Okay, kita tengok. ah. Ha. Ni adalah kali pertama dia retest bila kali pertama untuk goal SOP dia wajib rejection. Okey, kali pertama rejection kau orang boleh entry untuk sell. Okey. Boom. Terus. Nampak? Terus turun. Kita tengok eh. Ni untuk daily. Kalau kita tengok kat H4. Tengok kat H4. Oops. Okay, kita tengok ke H4. Ni dia punya retest dia, nampak? So, terus turun. Kita boleh tengok untuk gold, dia punya rejection dia at least 400 pip pun dah boleh dapat. Ni 300 pip. Okay. So, bila kita tengok balik ke daily, tengok balik ke daily, okay. Okay, tengok balik ke daily. Bila ada macam ni, automatically first retest, buatlah entry tersebut. Sila entry, okay? Saya akan cari first retest. Sebab apa? First retest akan rejection. Okay, tu adalah SOP untuk gold. Memang selalu jadi. Selalu sangat-sangat. So, kalau tak yakin, cuba entry satu sen je. Test market, okay? So, lepas tu, bila ada first retest, dia tak dapat break, Okay? So ni kita tanda bagi kena dekat body eh. Bila dah ada ni kita dah ada nampak dia punya kawasan. Kita punya resistance become support ataupun SBR kita. Okay. RBS ataupun SBR kita. Key moment kita eh. Kat mana kita nak monitor adalah kawasan ni. Kawasan Line dua-dua ni. Dalam, di dalam. Okay. Okay. Di dalam ni lah. Zone. Okay. Dalam zone tersebut. Yes. Betul. Okey, saya akan marking ni panjang sangat pula. Ups. Okey. So ni adalah zone yang dia akan confirm akan retest. Okey, tempat paling sesuai untuk you guys monitor. Okey. Tunggu harga naik balik. Okey, bila dah ambil sell, tak payahlah ambil 300 pip ke 400 pip ke tunggu tak payah. Ambil 100 ke 50 pip pun dah cukup. Kita buka 2 sen, 3 sen pun dah okey dah kita dah. punya profit, betul tak? At least 50 pip pun dah dapat 50 USD. Okey. So lepas kita dah habis kita punya entry, kita tunggu lagi sekali untuk dia naik. Dia confirm akan retest lagi sekali. Sebab ni daily. So kita tunggu beberapa hari, dia akan retest lagi sekali. So untuk daily dah satu kali kedua kat sini. Betul tak? So kita tengok dekat sini ni kali pertama. Okay. Ni kali kedua. Okay. So ni kali kedua. So usually goal kali pertama dan kali kedua boleh automatically entry. Tak payah fikir panjang. Okay. Tetapi kalau you guys nak sharp entry Sila tengok dekat H4, H1, M30, M15 Untuk rejection tersebut Okay So, bila dia dekat sini Untuk daily Kita tahu dah, okay Daily dah sampai Kita tengok dekat H4 pula Apa yang berlaku dekat secondary test ni Okay Tengok apa yang berlaku Tengok Banyak candle yang detach kat sini, betul tak? So, dia turun sikit, dia naik balik Kat kawasan ni So, bila you guys buat entry kat sini sell Okay. Bila you guys dah sell dekat sini ada rejection dekat sini. Nampak tak? Rejection dekat sini. Tengok dia turun sampai ke sini paling jauh. Dalam 100 pips. Nampak sikit. Tapi besar. Betul tak? You guys dah dapat dah rejection pertama. Untuk kali kedua ni. Untuk daily. Okay. Dah dalam 100 Ni kalau kita ambil full 200 pips lah Tapi usually saya takkan entry betul-betul di line ni Saya akan entry betul-betul di second candle. Okay 100 pips. 1 2 3 4 5 6 candle kita tunggu untuk 100 pips. Okay Kalau kita tengok dekat H1 pula. Tengok dekat H1. Okay So tengok dekat H1. Tengok dekat H1. Memang betul-betul banyak rejection dia. Betul tak? Nampak tak? Tapi bila candle dia sama baris macam ni, belum fully confirmation 100% untuk rejection. Dia masih boleh buat kenaikan balik. Tengok, dia punya sama naik balik. Lepas tu bila naik macam ni, kalau you guys tak tahu dia punya kat mana dia nak pergi, definitely you guys akan tukar kepada buy. Betul tak? Bila buy, sampai dia turun sini, dah hancur kita punya trading untuk hari tu. Okay? So, bila kita tengok kita tengok dekat H1 ni, dia nak naik tetapi kita tengok dekat H4 dengan daily dah memang masuk untuk rejection. So kita tak perlu takut. Tak perlu takut. Okay. Bila macam ni jadi, kita dah tahu okay. So kali, ni berkali ke, ke, kali kedua untuk daily ni. Untuk retest. So usually untuk goal satu kali pertama dan kali kedua most definitely akan rejection. Tapi the most paling penting adalah kali pertama lah untuk entry. Kali kedua, masih akan ada rejection. Kali ketiga, kali keempat, kali kelima, kena lebih berhati-hati. Sebab, dia ada potential untuk break out. Okay. So, bila ada potential untuk break out ni, kena lebih berhati-hatilah. Kena monitor lebih. Okay. So, bila kita tengok dekat sini, kita dah nampak candle dekat sini, untuk H1 dah ada rejection. Sebab, candle di bawah. Okay. So, kita tengok dekat sini, candle sama, dia turun terus. So, back to daily. Okay, back to daily. Okay, so bila kali kedua untuk daily, untuk daripada, tengok dia punya dia touch pada 27 Julai 2021. Dia start turun pada 30 Julai. Sampailah 9 Ogos, seminggu dia ambil penurunan dengan berapa pips kita tengok untuk daily ni. Tengok. 1000 pips untuk rejection ni sahaja. Ni kalau kita ambil shadow, kalau kita tak ambil shadow dalam 900 pips. Goal memang kena cari key area dia untuk you guys tahu kat mana nak retest, kat mana nak apa breakout, kat mana dia nak apa, kat mana moment untuk kita monitor sebab goal ni paling mudah bila kita nampak adalah tempat yang sesuai untuk kita monitor. Kalau kita tak tahu nak monitor kat mana, definitely kita akan terciduk punya. Okay, so bila kita tengok dekat, okay, kita tengok dekat sini dah turun. Contoh kita ambil 100 ke 200 speed je dah cukup sebab kita ada ni, nampak tak? Kita ada, kita tengok dia turun kat sini. Di sini adalah kita punya support kita lah, key support kita. Okay, so kita aim sampai support je ataupun sampai di sini je. Tak perlu banyak-banyak. So ni kita boleh TP pertama, ni adalah TP kedua. Okay. TP pertama, TP kedua kalau dia continue break dekat sini. So kita tengok dekat M30 contohnya. Okay. Tengok dekat M30. Okay. Tengok dekat M30. So dia hit TP pertama, terus boom. Nampak? Lepas tu TP kedua pula. So kali ketiga ni tak perlu kejar pun tak ada masalah. Biar aje kalau orang lain nak kejar biar. Kita ambil satu, dua dah cukup. Kita ambil satu, dua ni pun dah at least ni satu yang pertama ni dah 300 pips. Kali kedua kita dah dapat at least lagi 300 pips. Dah memang-memang sangat-sangat berbaloi lah. Dah cukup dah seminggu punya profit. Betul tak? So, bila kita ada nampak di daily, kita dah nampak dia punya gambaran yang lebih besar. Sebab tu saya suka Incalier dan Swing ni. Sebab kita dah nampak gambaran yang lebih besar berbanding daripada Scalping. Kalau kita Scalping, usually, bila kita harga tu dah naik ke, dah turun, even though kita tak tengok apa time frame yang lebih besar, kita tak tahu dia nak pergi ke mana. Sebab harga kalau Scalping, kalau dia naik macam mana pun, dia akan turun balik. Dia akan ikut the bigger picture lah. Okay. So, bila ada kali ketiga pula dia retest. So, boleh cari lagi sekali. Sebab apa dia akan retest kat sini? Disebabkan goal ni, dia suka buat benda yang sama je. Sampailah dia break. Okay. Bila kali kedua dia dah retest, most definitely akan ada kali ketiga. Tapi kita tak tahu bila lagi. Bila je. Okay. So, bila dah lagi macam sekarang ni, dia dah start naik pada 11 Ogos. So, dia sampai pada 6 September. Almost sebulan kita tunggu untuk dia sampai ke sini. So lagi sebulan kita tunggu kali ketiga. Okay. Kali ketiga. Kali ketiga untuk retest ni. Kita kena anggap dia akan ada rejection. Eh kena ada. Akan ada breakout. Sorry. Okay. Kita kena anggap yang dia akan boleh naik. Sebab apa dia dah test kali pertama dan kedua. So at the same time kali ketiga ni you guys kena banyak membaca sikit lah cari idea-idea uh, di news-news gold ataupun USD apa yang terjadi pada USD apa yang terjadi pada gold okey so bila you guys baca benda-benda tu you guys akan tahu USD akan menguat ataupun gold yang akan menguat okey so bila macam ni kita tengok kali ketiga ada rejection atau eh, ataupun boleh breakout so kita kena tengok dekat H4 kita kena tengok dekat H1 kita kena tengok dekat M30 dan M15 Lagi banyak you guys tengok time frame Lebih bagus Okay, kita tengok kali ketiga kat sini Tengok Satu candle, dua candle Teng Candle ketiga je Terus ada rejection Tetapi rejection dia baru berapa pips je Sangat-sangat sedikit Tengok, nampak Dalam 30 pips Okay So Bila kita tengok kat sini Untuk H4 Baru satu, dua, tiga Masih tak Masih tak meyakinkan lagi Betul tak So kita tengok, tengok. Bagi dia turun dulu, lepas tu dia buat satu apa bearish engulfing kat sini. Satu tapi tidak perfect punya bearish engulfing lah. Tetapi kalau you guys tengok betul-betul, memang ada lah sebab ni pattern, salah satu pattern bearish engulfing. So ni adalah boleh jadi kita punya satu salah satu teknik is supply zone kita lah. Okay, tetapi bila harga dah almost macam kalau you guys nak ambil daripada kita punya zone sampai ke sini dah 30 pips. Betul tak? So you guys boleh tunggu untuk so entry di kawasan sini. Kalau nak sini pun boleh lebih selamat sebab candle dah dekat bawah. Memang reject punya. So bila kita tengok dekat H1, tengok kawasan H1. Okay. Kawasan H1 pula. H1 dekat zone dia hantar shadow je. Nampak tak? Dia hantar shadow je shadow, shadow dia masuk sikit je tetapi banyak kebanyakan candle dia sama level tengok sama level tak jangan entry kawasan-kawasan macam ni kalau untuk H1 ni so kita tengok bila dia ada rejection untuk H1 tengok dia turun dia cuba untuk naik balik dia cuba untuk naik balik bila paling atas waktu sesuai untuk kita entry lah untuk H1 okay so sama juga dengan M30 macam saya kata kalau ada retest apa cuba retest dia turun dia akan cuba lagi sekali betul tak so kita kena anggapkan time frame yang kecil ni untuk dia cuba retest kawasan zone monitor kita which is SBR dengan RBS kita okey so sama juga dengan M13 nampak tak masuk sekejap dia cuba lagi sekali tetapi tidak sampai So bila nampak dia tak sampai ni, most definitely boleh entry lah. So, kalau you guys entry kat sini, dah okay. Sebab dia dah banyak candle di bawah. Tetapi bila bawah ni, dia slow down sikit untuk M30. Last last, dia turun. Okay. So, bila ada dekat, bila you guys nampak ada dekat daily ni, sorry, terlalu dekat. Okay. Tengok dekat daily ni Kali ketiga ramai orang cakap Memang Kita dah tahu rejection Kita dah boleh ambil satu Salah satu Profit tersebut lah Okay For daily Kalau kita ambil satu candle saja pun At least Dah berapa dah 80 pips Betul tak So Bila ada 1, 2, 3 Macam saya kata Kita dah tunggu lama Untuk dia retest 1830 ni Kawasan 1830 Okay, saya daripada apa, if tak salah saya daripada Isnin hari tu. Saya dah cakap dah harga dah dekat sini dah saya bagi analysis tersebut dan saya expect untuk dia retest lagi sekali. So bila ada retest lagi sekali, saya dah anggap yang dia boleh breakout lagi sekali. Ni pun saya dah anggap dia boleh breakout dan kali keempat lagilah dia punya chances untuk breakout lebih lebih tinggi. Lebih tinggi. Okay, so kalau you guys tak sempat untuk buy dekat sini Tak ada masalah Tunggu dekat sini Okay, so kita tengok dekat H4 Janganlah entry kat daily Betul tak? Sebab apa? Sebab daily dia punya time frame besar sangat Okay, so kita tengok dekat H4 Kita tengok, okay, ni ada Okay, tengok lah, saya pesan. dah sikit A Retest, betul tak? Sem Macam semal semalam kan dia naik Yes, semalam Okay, so bila bila ada retest Tengok, untuk H4 ni Tengok alamak ni dah kat sini confirm ramai orang sell. Sangat-sangat ramai sell sebab orang ingat akan turun sampai at least sampai sini. Kawasan ni. Sebab apa? Sebab apa? Okey, sebab ada demand zone kat kawasan ni untuk H4. Okey, semua ramai trader dah sell daripada sini TP kat sini. Betul tak? So, bila anggap macam ni, kita tak sabar dan anti sell then tak boleh lah. Sebab apa? Sebab kita tahu dia akan test bukan 2 3 candle je sebab dia dah lama dah tak masuk ke kawasan 1830 ni. Memang dah banyak hint dekat uh, apa Fokus-fokus news yang saya share dia boleh break 1830 ni. Okay, So, lagi-lagi bila dia test kat sini. Oh, sorry. Nama saya tertukar ya. Yeah. Sorry. Okay, so tengok ah. Eh. Semalam pun saya anggap kalau dia boleh turun pun dia akan turun sampai ke sini. Memang semua orang ingat dia boleh turun sampai ke sini at least, at least paling jauh sebelum dia buat kenaikan lah. Saya akan anggap dia boleh buat kenaikan terus macam ni. Okay. Ramai orang dah sell dah. Tetapi saya tunggu. Saya tak sell pun semalam. Sell sell sikit je. Untuk cuba market. Nak tengok apa yang terjadi pada market gold. Saya cuba je. Tetapi saya punya TP 10 pip, 20 pip je. Sebab apa? Sebab gold kalau 10 pip dengan 20 pip senang. Tak susah. Betul tak? So, bila dia naik, eh dia turun macam ni. Most definitely. Kita kena tengok dekat H1. Kita tengok H1. Tengok dia punya ritas dia macam mana. Nampak tak? Okay. Dia nak cuba buat turun tak dapat. So apa yang paling penting kita nampak dekat sini ada satu support dekat kawasan ni. Nampak? Nampak? Ni nampak? Resistance become support. Support dekat sini. Okay. So di H1 ada support yang kuat dekat sini. Dia naik retest, dia cuba balik retest kat support ni, tak dapat dia masuk kat kawasan ni, kat mana paling susah untuk you guys entry adalah oh sorry di atas ni lah ok kita tengok dekat M30 sebab semalam memang totally scalping lah kalau nak ambil ni sebenarnya ok tengok dekat kawasan ni boom satu candle je dah pecah terus ramai orang tak sempat pun nak entry kat kawasan ni sebenarnya tetapi sesiapa yang test market dekat kawasan bawah ni untuk buy dah boleh dah sebab apa kita boleh buy kat sini macam saya kata banyak news yang mengatakan akan pecah 1830 sebab tu saya yakin dia boleh pecah so saya anti buy dah daripada sini dah floating je daripada pagi lepas tu semalam malam terus naik terus naik tapi saya punya target sampai sampai sini je okey kita tengok daily eh. Saya punya target at least sampai sini je. Sampai sini dulu. kawasan ni. Eps, silap. kawasan ni. 1,1,8,6,0. Paling jauh. Tetapi saya ambil dekat kawasan ni je. Around here. Sini. Saya target sini je. 1,8,5,5. Yes, betul. Okay. So tak perlu target full Okay, so lagi satu, apa yang paling penting kita kena tahu News target kat mana Okay, news target dekat 18, 1900 tau Sebelum air tahun ni Okay, kita kena tahu marking untuk news punya target Kita kena tahu, tu adalah goal punya marking untuk dia aim sekarang ni So, kalau you guys dah ada modal lebih You guys, kalau dekat bawah ni, dah boleh entry dah untuk goal Tunggu sampai sini dia turun lagi sekali, boleh cari marking dekat news punya target, fokus. Okay, sebab goal ni long term, dia menaik. So kalau tak percaya, tengok dekat monthly. Tengok dekat monthly ya. Eh. Nampak? Dekat monthly, dia menaik. So kalau kita buat trend line, nampak? Dia menaik. Dia nak menaik. So dia akan masuk sini balik lagi sekali Sebab apa? Sebab dia dah turun sekarang ni Dia akan cuba lagi sekali kat sini Ataupun kalau paling jauh pun Dia akan pergi, dia boleh lagi tinggi lah Sebab goal in long term Dia boleh capai sampai 2000 pun boleh Okay So kalau boleh Tengok time frame lebih besar untuk you guys tahu Dia punya momentum macam mana So kita akan entry pada H1, H4 Ataupun M30 kita tak perlu entry kat monthly ke ka, weekly ke daily ke Tak perlu Kita tap, tengok time frame besar Untuk guidance kita sahaja Okay So Untuk sekarang ni Goal pada waktu sekarang ni Apa yang berlaku Okay Apa yang berlaku sekarang ni untuk goal So untuk goal sekarang ni Dah buat Breakout dekat sini So once dah boleh buat breakout usually dia akan retest di kawasan breakout tetapi harga belum turun lagi. So masih ada potential untuk dia pecahkan lagi tetapi at the same time sekarang ni apa yang you guys paling sesuai nak buat monitor kawasan biru ni. Kita tengok kat daily ya. Eh. Kawasan biru ni. Kawasan saya ni. Sebab apa saya tanda kat sini? Sebab ada kawasan breakout lagi kat sini. Kat sini nampak sini ada resistance lagi. Okay, so sini ada breakout. Tengok tag handle yang sangat-sangat panjang. Dia retest. Okay. Nampak tak? Sini breakout dengan resistance. Boom. Terus retest. Nampak? Retest. Nampak? Dia retest lagi sekali di sini. So, bila ada macam ni, kita boleh ambil terus. Panjang terus. Panjang sampailah waktu sekarang. Dia akan kena-mengena punya. Okay bila ada retest lagi sekali ni after breakout usually dia boleh turun dulu sebab ni adalah first retest kita untuk daily tetapi apa yang apa apa yang saya tak yakin untuk sell sekarang ni sebab banyak sangat news yang mengatakan dia boleh sampai 1900 dulu okey sebab apa ada situ sebab di sini kalau tengok dekat daily ada satu kawasan supply. Okey, sebab ada bearish engulfing di sini. Okey. So, bila ada kawasan supply, memang dia akan boleh carilah. Tetapi macam mana dia nak cari? Dia kena break kawasan ni dulu. Kalau ada candle di atas ni, most definitely boleh entry untuk buy. Kalau buy daripada sini pun sampai ke atas ni, dah at least 200 pips. Ni adalah untuk daily. So, At the same time, kita jangan entry dekat daily. Kita tunggu dekat H4, H1 dan M30 dan M15 lah. So kita tengok dekat sini, masih struggle untuk pecah lagi. Okay, dia masih struggle. Apa yang saya target sekarang ni untuk gold adalah dia kena cukupkan SOP dia lah. Which is sampai sini dulu. Lepas tu, barulah boleh pergi ke sini. Ni saya punya forecast untuk gold sekarang ni tetapi sekarang ni apa yang paling saya muskil. sebab dia kena buat base dulu sebab dia baru naik sebanyak 900 pips. Okey. So, apa yang you guys boleh buat untuk goal untuk minggu ni? Monitor kawasan ni. So, untuk hari ni hari Khamis. Esok hari Jumaat. So, saya akan uh, apa suspect untuk goal hari malam ni dan esok most probably akan buat base lah. Minggu depan akan sambung untuk movement yang besar tetapi tu bukannya fully 100% lah. Goal bila-bila masa dia boleh buat movement. Betul tak? So, setakat ni you guys ada any soalan tak tentang goal punya analisis? Faham tak semua? Boleh faham tak guys? <laughs> Lupa nak tanya soalan. Kalau ada soalan jangan malu-malu nak tanya guys. Boleh share semalam punya kelas tak? Oh, semalam punya kelas nanti kita akan upload dekat YouTube. Alhamdulillah faham. Sikit -sikit boleh. Sebab saya kalau teknik fibo munsang ni saya pun belum 100% mahir lah. Saya masih belajar juga. Saya pun bukannya professional trader pun. Saya trade just untuk apa side income je. Kita buat side income semua. Lepas tu apa-apa knowledge yang saya ada saya akan share kepada you guys juga dalam group kita juga. So Uh, and uh, apa analisis analisis saya pun uh, macam kadang-kadang kalau satu hari tu saya ada analisis lebih memang saya akan share lah uh, macam tu so yang paling sekarang ni saya nak tolong adalah goal lah sebab you, kita nampak ramai orang suka goal betul tak so goal ni apa yang you guys kena buat memang kena banyak membaca satu lepas tu kedua cari key moment dia key support dan resistance dia sebab goal ni kena tahu eh dia punya behavior dia respect support dan resistance dia sangat-sangat apa respect benda tu sebab dia akan ikut one by one untuk naik ataupun turun sebab tu saya kata dia akan tengok key resistance bila dia breakout dia cari balik resistance dia akan reject sebab apa dia respect kawasan tu sebab kawasan tu kawasan baru baru pecah Lepas tu second time masih kuat lagi third time ada potential macam 30% tu 40% untuk breakout so you guys dah tahu dah first time definitely boleh entry sell. Okay. So kita tengok ah eh. sebelum ni lagi. Ni saya bawa tunjuk untuk yang sebelum ni betul tak? So kita tengok sebelum ni. Macam saya tunjuk ni. Nampak? Nampak tak kawasan ni? Sama je. Dia ulang-ulang je. Breakout, retest pertama, drop. Retest kedua, drop. Kali ketiga dia cuba, tak dapat sampai pun. So dia continue drop. Continue, continue, continue. Dia cari balik. Tengok nampak tak? Dia cari balik kawasan ni. Tu breakout kali ketiga. Nampak tak? Okey kita tarik eh. Nampak tak? Ha kawasan ni. Okey. Nampak tak? Tu breakout kali ketiga. Okey. Kali ketiga breakout, dia definitely akan cari tempat yang sama. Sebab apa? Dia dah breakout kawasan ni, dia akan turun-turun-turun-turun-turun, dia akan naik balik. Dia akan naik balik. Bila naik balik kali ketiga, kali kedua ni kita tengok 1 Februari Kali ketiga break up pada 19 Mei Berapa bulan lepas tu baru sampai So at the same time bila macam ni Bila kita nak tengok candle yang bawah ni Kita pergi kat H4, kita pergi kat H1, M30 untuk entry Sebab bila kita Tengok dekat Apa nama? Daily Dia punya percentage untuk Pips dia lebih besar, so lebih baik, lebih risiko kat situ So kita kena tengok kat H1, eh H4 juga Okay, untuk kita entry So bila kita tengok dekat H4 contohnya eh, Alamak Okay, lock pula Saya punya ni. Okay. Kita tengok dekat H4. Contohnya harga. Kita tengok dekat sini. Saya cari dulu. Oh, ni penuhnya. Kita tengok dekat H4. Okay, kita tengok dekat H4 eh. Okay. so contoh kita tengok dekat kawasan ni. Kita tengok kawasan ni. okay? So kalau kita tengok dekat daily terlalu besar. Kat H4 dah kecil dah sikit. Betul tak? So bila kita tengok H4, gambaran masih besar. Kita boleh nampak the bigger picture. So contohnya, harga dah turun macam ni. Nampak tak? So bila dia naik, dia akan buat satu base. Sebab apa? Dia baru buat kenaikan yang banyak. So bila dia turun banyak, ni adalah satu base. Nampak tak base dia? Ni. Dalam kawasan yang sama. Ni adalah base. Dia buat satu base. Okay. Dia buat. Apa apa kata senang adalah gold akan isi minyak after dia buat kenaikan yang banyak ataupun penurunan yang banyak. Dia akan menari kat kawasan yang sama dulu. Okay. So bila bila gold dia buat satu base ni, apa yang you guys buat? Tunggu. Tunggu. Tak payah, tak payah ambil Atas bawah Atas bawah Tak payah penat-penat Tunggu breakout Tunggu breakout Okay Paling best Kalau tunggu breakout Sebab you guys akan dapat Reward yang lebih besar Berbanding Dekat sini Betul tak So Bila buat naik macam ni Kita cari Okay Bila dia buat macam ni Apa yang kita nampak Ni adalah Satu breakout yang besar Betul tak So apa yang kita nampak Dekat sini Ni adalah Support kita Nampak tak Ni adalah support kita Oh, sorry tak strip pula. Okay lah, saya datang dekat sini. Eh. Okay, ni adalah kawasan support kita. Okay, kita cari. Okay, okay. ni adalah kawasan support kita. Support kita. So, bila kita ada support macam ni. Okay, ada support ni. Kita nampak ni adalah breakout. Untuk H4, kita dah nampak dah. Bila dia turun, wake up macam ni, most definitely lah akan bagi test. Nampak tak? Bagi test. Kali pertama, silalah sell. Silalah entry tersebut. Boleh dah dapat dalam, tengok, sampai sini pun dah 100 pips. Ambil 50 pips pun dah cukup. Okay, bila ada macam ni, baru naik macam ni, most definitely, tengok kita tengok, eh, dia naik berapa pips daripada bawah eh sangat-sangat banyak bila dia cool buat kenaikan yang mendadak macam ni tengok nama tu spikes dia naik macam saya kata dia akan buat base tengok ni adalah base kita punya support kita punya resistance base dia nampak buat benda sama so bila dia retest kat sini kali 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 kedua kita tengok dekat kita tengok kat H4 tak ada kita tengok kat H1. Ada tak? Dia retest lagi. Dekat kawasan yang sama. Okay. Oops. Aduh. Oi. Kenapa jadi macam ni ni? Okay. Kita tengok ha? kotak ni. Kita buat base ni. Nampak? Okay. Dia nak try untuk retest tetapi tidak sampai. So, another rejection. Tak perlu kejar lagi tunggu dia retest okey apa apa tunggu dia main dalam ni untuk buat satu base dulu so kita tengok satu dua tiga empat lima dan enam kita tengok bawah pula satu dua tiga empat lima enam juga atas ada enam bawah pun ada enam yang A dengan B punya bentuk lah which is support dengan resistance kita so kita monitor dua-dua monitor dua-dua kalau you guys nak ambil profit dalam silat dalam ni silakan tetapi kalau nak ambil bigger reward tunggu dekat kawasan yang sesuai untuk breakout lah contoh bila dah sampai sini you guys dah memang tahu akan buy then buy lah sampai atas ni tak payah ambil sampai atas ni pun tak apa so last sekali dah banyak dah ada 6 7 ke 8 ke anggap boleh breakout bila-bila masa okey So macam saya kata first satu dua tiga masih okey empat lima enam anggap dia boleh break out. Okay. So last kali break out di atas. Okay. Ni mesti ada disebabkan pada ni 23 Ogos. Saya tak ingat dah apa yang terjadi pada 23 Ogos. So most probably mesti ada salah satu news yang mengatakan USD weak ke apa untuk dia gold naik ke atas. Bila ada breakout, kita tahu dia akan Get back ke bawah balik Nampak tak Kat sini Dia akan Patah balik Cari yang sama So ni Kita akan panggil dia sebagai Oh apa Like 30% fake out lah Dia bukan 100% fake out lah Sebab apa dia banyak candle kat sini So dia kita boleh dikirakan Fake out juga Okay So boleh dikirakan Fake out lah Fake Out <laughs> Okay takde <ada> je lah <laughs> Okay So ni dia boleh katakan kita punya fade out dia masuk balik kat kawasan base kita yang sebelum ni betul tak so dia kita boleh anggap dia ni adalah retest lagi sekali retest retest fade out lepas tu last sekali barulah break out officially yang ni nampak tak okey so you guys kena berhati-hatilah bila trade goal ni sebab dia akan ulang benda yang sama tengok dia buat benda yang sama je benda yang sama. Sampailah dia boleh break out ataupun dia buat fake out. Bila fake out, break out macam ni pun tak perlu ambil terlalu tinggi. Ambil 30 ke 50 pips dah cukup. Okay? Cukup. Tak payah 100, 200, 300, 400 pips pun dah cukup dah. Okay? Kalau you guys dah tahu memang dah dah tahu apa yang terjadi dekat goal ni, silakan. Kalau nak ambil 100, 200 pips. Macam semalam Memang kita semua dah tahu gold semalam memang ada potensi untuk break 1830 ni. Betul tak? So semalam apa yang you guys boleh buat bila sampai dekat kawasan yang sesuai boleh buy terus. Kena lebih yakin lah sebab memang news semalam pun memang kebanyakan dia mengatakan akan naik untuk gold USD akan lebih melemah untuk lawan dengan gold lah. Okay. So tetapi untuk USD pair yang lain USD lebih kuat lah Okay Untuk gold Sebab apa dia menguat Sebab dia dah terlalu lama Kita tengok kat daily eh Terlalu sangat-sangat lama Di bawah Dah Dia dah pada Dah terlalu lama dah Dekat kawasan 1760 ni Terlalu lama Daripada bila dia start turun ni eh. Kita tengok eh 16 Jun Hari ni baru naik Terlalu lama dah untuk gold turun ni eh. Sebelum ni pun dah kat bawah Sebelum ni lagilah di bawah. Betul tak? So, gold memang kena naik. Kena naik. Okay. So, kalau dia ikut SOP untuk daily, dia kena cukupkan sampai 1,900 untuk next movement dia ke bawah ataupun naik. Okay. So, SOP gold sekarang ni, dia kena retest yang ni. Pasal ni. Kita tengok. Eh. Ha? Ni adalah fake out dia. Ni retest. So, kali ke berapa dah ni? Ni breakout. So, dia cari fake out lagi. Fake out. Kita test sudah more than ni kali keempat dah ni ah. Ha. Kali keempat dah. Ni kali keempat. So ada potential untuk break tetapi at the same time kita kena tengok apa yang terjadi pada gold di dalam news juga. Kalau USD ada any plan untuk menguat, most definitely boleh turun balik. Apa yang saya boleh cakap sekarang ni, gold sekarang ni tengah mencuba untuk buat kenaikan ke 1900 lah. Okay. So, kita boleh tengok kat sini. Masih di dalam kawasan monitor untuk H4. Kita tengok kat H1 pula. Masih. Kita tengok dekat sini candle yang sama. Kawasan yang sama. Tak ada lebih apa-apa. Level yang sama. So, tak tak boleh nak buy. Tak boleh nak sell. Okay. So, kita tengok. Dia naik turun-naik turun sekarang ni. So, apa yang saya boleh cakap, dia akan buat salah satu Bih saja dulu sebelum dia buat kenaikan ataupun penurunan. Monitor je dulu. Jangan terlalu gelabah untuk kita entry buy ataupun sell. Bila ada masa untuk monitor, monitor je. Kalau nak buat, kalau tak ada masa nak juga profit tersebut, buat pending order. Buat buy stop ke, sell stop ke, buy limit ke, sell limit. Okay? Untuk dapatkan profit sementara pun boleh tak ada masalah. Tetapi cari key resistance, key support kita. So bila kita dekat H1, kita tengok kat mana key support kita uh, resistance kita which is ni adalah key resistance kita lah okay. so ni adalah key support kita so harga akan main di dalam ni dulu sebelum dia buat ke naikan ataupun penurunan lah Okay so monitor je dulu kawasan mana yang you guys rasa nak monitor kalau you guys nak dapatkan profit dengan sementara untuk scalping ataupun intraday boleh tak ada masalah okay so setakat ni you guys boleh dapat tak tangkap apa yang saya cuba share untuk malam ni boleh ke dapat alhamdulillah so untuk malam ni kalau you guys ada masa ada masa boleh monitor je dulu. Sebab saya malam-malam ni saya tak uh, bila I buat base ni saya malas nak kejar sangat. Kita akan tunggu, saya akan tunggu esok je dulu. Kadang-kadang saya pun banyak kali je terlepas movement big big movement untuk goal ni. Okay So, apa yang you guys boleh buat? Cuba practice more dekat goal ni. Okay So, usually goal ni dia bahaya. Tetapi bila kita dapat apa buat analisis Dapat baca uh, Apa news-news yang Dapat menolong kita Bila kita dah Apa Analysis ikut Apa uh, Apa Chart ikut Analysis kita Memang seronok sangat-sangat Sangat seronok Betul tak So you guys Memang kena selalu practice lah Untuk goal Sebab goal ni Kita kena faham Dia punya Key moment dia kat mana Kat mana dia punya key moment Dekat mana dia nak Singgah Dekat mana dia nak isi minyak semua tu kena tahu. Okay. Cari breakout. retest, First time. Second time. Third time. Fourth time. Kena tahu semua tu. Okay. So. Uh, setakat ni you guys ada apa-apa uh, soalan tak? So target news tu usually saya akan tengok dekat website FX Street ni lah. Saya akan selalunya baca dekat sini. Kadang-kadang saya google juga. Okay. So macam uh, kalau you guys pernah dengar uh, intraday.com pun okay juga sebenarnya. Inti Hadi ni bahasa Melayu lah. Tapi Inti Hadi ni news dia lambat tau. Saya tu saya tak apa suka sangat. Sangat-sangat lambat. News apa harga dah gerak baru news tu keluar. So dia lebih lebih susah untuk saya. Okay. So FST ni lebih laju. So macam sekarang ni apa yang kita boleh tengok. Uh, apa uh, kita tengok latest news lah. So ada gold kat sini. Kalau nak crypto punya news pun ada kat sini. Okay. So usually crypto pun saya baca kat sini juga. Kalau saya nak entry dekat mana-mana crypto nak beli mana-mana coin lah. Uh, apa yang potential coin semua saya akan uh, apa uh, buat kat sini juga baca. Okey, kadang-kadang saya Google ataupun YouTube juga. So untuk goal apa yang kita tengok? Tengok eh. Untuk minggu ni okey, kita tengok uh, apa goal ada potential untuk 1884 lah. So sekarang ni baru 1860. So masih ada potential untuk bullish. Betul tak? So goal memang steady untuk try untuk be above 1850. So semua ni akan kena bacalah apa yang terjadi, apa yang uh, apa apa yang ditulis untuk goal So usually saya akan share dekat dalam telegram lah Okay Dalam telegram saya akan share Semua news-news Okay as you can see dalam ni memang saya selalu share uh, Macam uh, tengah hari tadi petang tadi kot uh, Ada apa GDP punya news So apa uh, ni economic calendar So kita tengok dekat sini kita ada GBP punya news pukul 3 petang tadi So previous 0.5% Forecast adalah 0.2% Kita tengok 2.3.6% 6.8% 1.5% Previous 5.5% So kita tengok previous dengan forecast Forecast lebih rendah betul tak? So actual dia keluar pun rendah. So saya pun akan predict untuk goal eh gold pula. GBP akan melemah lah. So saya akan ambil pair macam contohnya GU. Sebab apa saya ambil GU? Sebab USD tengah menguat sekarang ni. So kita ambil take advantage untuk GBP ni melemah. Kita take advantage tu. Jangan ambil uh, GCAT ke uh, apa um, GA ke sebab apa? Sebab saya tak ambil tu sebab saya tahu uh, AUD dengan Canada Dollar sekarang ni tengah nak menguat juga. Eh apa tengah-tengah tengah tak tak stable sangat. Betul tak? So kita ambil yang boleh kalahkan GBP sekarang ni. So saya ambil GU dah boleh dapat profit tersebut. Saya entry tadi. Terus entry bila news. Pukul 3 saya terus entry sell. Okay. So kena rajin lah untuk tengok apa yang terjadi pada semua pair yang you guys nak entry. So usually saya akan share dekat macam tu je. So kalau nak nak apa ekonomi ekonomi calendar dekat ni pun ada juga dekat FX Street ni. Kita boleh tengok dekat atas ni. Economic calendar. Ha, kita boleh tengok lah apa yang ada semua. Semua ada kat sini Dia tulis apa yang terjadi semua ni. Canada economic calendar. United States economic calendar. apa kita boleh try baca apa tu FOMC minutes. Meeting tu apa. BOE semua. So usually saya akan tengok dekat investing. Untuk tengok pukul berapa semua lah. Okay, yeah. invest ini slow sikit sebab banyak-banyak ads. So, kalau you guys pakai phone, boleh download je investing.com ni sebab uh, boleh automatically letak terus uh, economic calendar tu dekat phone. Kita ambil apa tiga star lah eh, kita ambil filter. That's slow sikit sebab banyak ads kan. Kita ambil tiga star sebab bila tiga star ni impact dia lebih kuat lah berbanding dua star dengan satu star. Okay, so kita ambil ni, kita tukar time time zone, kita tukar kepada Singapura lah. Malaysia tak ada. So kita tengok untuk hari ni kita ada apa tengok semua merah berbanding daripada fokus dengan previous sebelum ni. So GBP menurun, AUD pun tengah uh, weak sebab because of employment change, ramai yang tak bekerja sekarang untuk uh, apa AUD. So kita nak tengok untuk minggu depan pula eh. Sebab esok eh, dah Jumaat kan. So kita tengok minggu depan kita ada hari Isnin kita ada dua which is Chinese punya China punya news dengan GDP. China ni usually akan connect dengan USD lah. Okay, so GBP untuk serasa, kita ada retail sales, retail sales, kita ada building permit, kita ada Fed Management Index so semua ni tak apa apa impact yang terlalu tinggi lah so kalau nak impact yang tinggi macam FMC, uh, Powell Speech, uh, NFP semua tu uh, apa semua tu kena memang kena membaca untuk minggu tu untuk dapatkan idea-idea uh, apa yang kita perlu buat okay so selain itu ada apa-apa soalan? -apa Ada lagi tak? Okay ke guys? Okay. Diam je lah <laughs> Okay eh, okay Alhamdulillah so Saya harap untuk uh, Ilmu saya share malam ni dapat membantu you guys lah so kalau korang uh, Apa buat trading kena ingat lah, kena jaga money management, kena jaga uh, analysis analisis korang target berapa persen yang korang nak lah. So contoh satu minggu dia target 50% ke 100% ke. Make sure ikut target tu jangan more than that. Jangan over trade. Okay. So kalau loss, biar dulu loss. Kita rehat, rehat dulu, chill dulu, uh, apa minum kopi dulu, baru kita trade balik. Okay. So untuk malam ni, saya rasa sampai sini saja untuk malam ni. InsyaAllah. Saya akan buat lagi satu kelas tentang news pula lah InsyaAllah selepas ni lah untuk you guys Okay so saya harap untuk malam ni saya dapat membantu you guys Untuk trading gold pula okay So insyaAllah minggu depan ataupun esok kalau ada setup yang cantik Saya akan share analisis dalam group uh, just to trade lah So you guys boleh cuba untuk entry So terima kasih banyak-banyak untuk join malam ni Saya harap kita semua dapat berjaya dalam trading forex ni lah dengan kripto sekali kalau boleh. okay, terima kasih banyak. Assalamualaikum. Selamat malam guys. Alamak, lambat masuk lah Gosh. Alamak, je ke? Aduh, tak sedar. Ah, tak apa, tak apa. Saya, saya record ni. Eh, ah, ya, nanti saya share ya. dalam telegram. Alright, Ada malam. itu saya yang request dulu lah. ah.